Galakan pelaksanaan kerja anjal, khidmat rundingan kepada para majikan dan pekerja yang berminat melaksanakan aturan kerja anjal bakal diberikan Kementerian Semua Malaysia. Menterinya Steven Singh menyatakan perkara ini termaktub dalam peruntukan Undang-Undang Akta Kerja 1955 dan telah dan berkuat kuasa sejak Januari tahun lepas. Kesuma akan sentiasa memberikan galakan ya, dan juga khidmat rundingan. Contohnya melalui talent corp, kita memberikan khidmat rundingan kepada syarikat-syarikat yang berhasrat untuk melaksanakan aturan kerja anjal. Ada syarikat yang telah melaksanakan dan sudah pun melaksanakan. Banyak tak? Saya tak ada statistik pada hari ini. Nanti kita akan berikan jumlahnya. Tetapi ada. Dan ada juga yang mereka berminat nak buat, berhasrat nak buat tetapi tak tahu macam mana nak buat. Jadi kita sedia melalui talent corp untuk memberikan khidmat rundingan kepada syarikat-syarikat yang berhasrat bagaimana apa peruntukan undang-undangnya jika ada insentif. Pekerja boleh memohon kepada majikan aturan kerja fleksibel berdasarkan masa, hari dan lokasi bekerja mengikut Seksyen 60P dan 60Q Akta Kerja 1955.